arah mendung. Boom. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anda semua yang menonton YouTube channel YouTube Captain Ash, thank you guys, thank you so much. Sekarang ni Ash berada di rooftop Aeon Mall Terberau City. Ini buat kali pertama, julung-julung kali kita bersiaran di rooftop yang memang kosong lah. Kalau kita tengok kat belah sana ada IKEA, tapi hari ni bukan Ash nak cerita macam mana situasi ataupun history berkenaan dengan rooftop Aeon Mall Terberau City ni, tapi Ash nak kongsikan dengan korang berapa kali travel spray by Dizandra boleh spray. Ini sebelum ni Ash dah buat sebelum ni dekat EDP Dizandra kan. Hari ni special untuk anda, Ash nak kongsikan berapa kali travel spray boleh spray. Jom, let's check it out. Guys, so pada Ash sekarang ni ada dua travel spray, iaitu Deluna Romance dan juga Woodbine Aqua. Tapi kita nak test satu je lah, cukup. Satu travel spray dah cukup memadai, okay? Dengan keadaan cuaca angin yang agak kuat, angin membawa ke sana. So I think bila Ash spray nanti dia akan bawa ke sana lah. So Ash akan habiskan satu botol travel spray ni. Kita nak tengok berapa kali boleh spray dan juga berapa kali boleh digunakan setiap hari, dan juga berapa lama boleh tahan penggunaan. Adakah sebulan, adakah dua bulan, adakah tiga bulan. So Ash nak share dengan anda hari ni. So jom, let's check it out. So I think Ash nak buka untuk perempuan lah. Sebelum ni kita dah test untuk yang EDP lelaki. So hari ni kita nak test perempuan. Korang jangan lupa subscribe itu channel Captain Ash. Sebab apa? Sebab Ash akan kongsikan wangian-wangian travel spray ni. Setiap bau, setiap jenis Ash akan review satu per satu. Okay, satu per satu baunya. So guys, dah ready ke belum untuk Ash habiskan spray untuk perfume terbaru, iaitu Travel Spray by Dizandra ni? Hopefully semuanya berjalan lancar. Ash takkan cut video ni, so korang boleh kira lah sama-sama untuk kita tahu berapa kali travel spray ni boleh habis. Okay, kalau korang tengok masih penuh eh. Ni masih penuh eh. Masih penuh. Nanti kau cakap aku tipu pula. Okay eh. Sekejap. Check mic. Test, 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 test. Okay, cun. Okay, ready. Sebelum hujan, better kita habiskan. Okay, ready. Satu, dua, tiga. Okay, belum. Belum spray. Belum kira eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Okay, kita stop sekejap. Mata aku dah masuk perfume. Jari dah leaking. Kita tengok tinggal berapa. I think dia dah tinggal parat ni eh. Separuh lah, dia dah separuh. 100 je dia dah separuh guys. 100 dah separuh. So jangkaan dia adalah 200 lah. Okay, tapi jangan takut, kita akan teruskan. Cuma kita berehat sebentar eh. Okay, 100 eh. Betul lah 100. Betul lah 100. Okay, ready eh. 100. Kita start dengan satu eh. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109,
110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Ini kalau masuk mall jap lagi ni, confirm bau punya, confirm orang tolim je. 120, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. So means 200 dah. 200 guys. Dah hujan, dah start hujan. Korang tengok. Motornya tinggal begini guys. Begini guys, tinggal sikit. Okay, kita habiskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 23, 23 guys. Habis 23. So maksudnya travel spray di Zandra boleh spray 223 kali. Mata dah masuk air, dah masuk perfume. So guys, untuk travel spray ni boleh spray 223 kali. Which mean kalau kita spray sehari 10 kali, lebih kurang 22 hari 3 kali spray kita boleh spray travel spray ni. So travel spray ni memang sangat-sangat jimat, kita boleh guna untuk sebulan terus. Of course lah, takkan kita guna perfume yang sama je setiap hari. Takkan kita guna perfume yang sama je setiap bulan. Of course kita akan tukar-tukar. Lagipun travel spray ni sangat berpatutan, sangat berkualiti, mampu milik. Bila Ash bau ni pun, Ash boleh yakin baju ni akan bau bila dah basuh pun still bau lagi. Walaupun Ash tak tak habiskan semua perfume spray tadi dekat badan Ash, I think benda ni memang berkualiti. Memang korang boleh cuba bau ni, okay? Okay, kalau korang nak dapatkan perfume travel spray ni, korang boleh klik link bawah ni. Ash boleh bantu korang macam mana nak dapatkan travel spray ni. Ash boleh suggest kat korang perfume apa yang betul-betul sesuai dengan korang untuk korang pilih, okay? So dah nak hujan. So thank you so much for watching. Teruskan subscribe YouTube channel Captain Ash. Teruskan support konten-konten yang Ash kongsikan dengan anda. Lebih banyak lagi konten-konten berkenaan perfume yang Ash akan kongsikan dengan anda. Stay tuned, stay safe, stay healthy. Thank you so much for watching. Assalamualaikum, bye, peace. They like sun on my skin. So this is love.